بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناثر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.

dikisahkan bahawa utbatul ghulam wahimahullah ta'ala dahulunya di kalangan orang yang pasik, orang yang melakukan dosa hmm. ia merupakan seorang yang banyak buat dosa dikatakan bahawa di kalangan orang pasik dan pendahaka maka dia terkenal dengan ke kejahatannya terkenal dengan sifat yang tercela pada dirinya Antara amalan ataupun perbuatan buruk yang dia suka lakukan adalah dia sering kali minum minuman keras ataupun minum arak. Ini antaranya dan beliau terkenal dengan keburukan akhlaknya ataupun uh, terkenal di kalangan orang yang fasik. Utbatul Ghulam setelah melakukan kejahatan demi kejahatan lalu ia ingin membuat khianat kepada satu orang ulama yang soleh yang bernama Al-Imam Hasanul Basri. Jadi setengah orang yang suka buat jahat dia tidak tergamak nak buat jahat pada orang baik. Tetapi apa yang berlaku kepada Uthbatul Ghulam walaupun dia dalam keadaan macam itu dia ada lagi ingin melakukan kejahatan kepada al-Imam Hasan al-Basri. Maka al-Imam Hasan al-Basri seorang yang soleh, terkenal dengan seorang yang apabila memberi nasihat akan terkesan pada hati-hati yang lalai. Maka satu ketika al-Imam Hasan al-Basri menyampaikan kuliah maka ia pun masuk dalam majlis ilmu Al Imam Hasanu Basri. Ketika mana sahaja dia masuk dalam kuliah Al Imam Hasanu Basri, Al Imam Hasanu Basri membicarakan tentang taubat. Maka di antaranya Imam Hasanu Basri membaca ayat, alam yaqinil ladzina amanu. Alam yakni lillazina amanu an taksha'a li zikrillah Maka belumkah datang waktunya lagi orang-orang yang beriman pada Allah Ataupun sampai bila orang-orang yang beriman kepada Allah Ta'ala nak lupa kepada Allah Ta'ala ha, Maka ketika mana al imam Hassanu Basri membaca Belumkah datang Waktunya bagi orang yang beriman untuk tunduk ingat kepada Allah bila lagi maka ketika itu dengan kata Imam Hasan Basri yang ikhlas datang daripada hati orang yang bercakap dengan hati akan masuk di dalam hati orang yang bercakap dengan lidah hanya sampai ke telinga sahaja maka ketika mana Al Imam Hasan Basri membaca ayat ini dan memberi nasihat kepadanya dan Imam Hasan al-Basri mentafsirkan ayat tersebut dan tafsiran disertai dengan nasihat-nasihat yang indah itu menyebabkan ada orang di dalam majlis ilmu Imam Hasan al-Basri menangis. Aha. Maka tangisan hari ini dengan titisan air mata yang banyak ataupun titisan air mata yang sedikit di atas muka dunia ini sama ada banyak ataupun sedikit, sedikit tapi titisan air mata yang disebabkan rasa lalai kepada Allah dapat memadam lautan api neraka tetapi titisan air mata di akhirat kelak tidak akan dapat memadamkan api neraka walau sedikit pun maka kata Sayyidina Ali karamallahu wajah al-yawm amalun bila hisab ghadan hisabun bila amalin hari ini kita beramal tidak dikira lagi di hadapan mata kita maka kita beramal kita tidak tahu kita ikhlas ataupun tidak ikhlas kita tidak tahu amal kita diterima ataupun tidak diterima kita beramal kita tidak tahu mendapat pahala ataupun tak dapat pahala tapi alyau amal bila hisap hari ini amal saja Allah tidak hisap lagi depan mata kita lagi rodan besok hisabun bila amal Besok dihisap tanpa amal Ketika mana ahli syurga Ditunjukkan kepada mereka akan nekmat-nekmat syurga Ahli syurga sendiri mengatakan ma abadena ka haqqa ibadatika Ma'abadnaka haqqa ibadatika kami ya Allah kalau begini engkau beri nikmat kepada kami dibandingkan dengan ibadat kami, kami benar-benar lagi belum beribadat kepada kamu. Kerana nikmat syurga begitu tinggi. Maka ketika itu bila dia menyampaikan tausiahnya, nasihatnya, mauizatul hasanah, peringatan-peringatan yang baik, menceritakan tentang taubat, memberi nasihat lalu orang menangis di dalam Ha? dalam kuliah al Imam Muhasan Basri. Maka di kalangan orang-orang yang menangis berdiri satu orang anak muda lalu bertanya, wahai orang mukmin yang paling bertakwa yang dimasukkan Imam Hasan Basri, wahai orang mukmin yang paling bertakwa. Apakah Allah akan menerima taubat orang yang pasik, yang banyak melakukan kejahatan? lalu kata Hasan al Basri, Allah menerima taubat hambanya. Walau dia mendatangi dosa terlalu banyak sekalipun. Di dalam hadis kursi, Allah menyatakan, Wahai hambaku, seandainya kamu datang kepada aku dengan membawa dosa sepenuh langit dan bumi, Aku datang kepada kamu membawa pengampunan membawa rahmat Allah melebihi melebihi langit dan bumi. Maka kata ulama apabila Allah ingin mengampunkan dosa sang hambanya Allah tidak peduli besar mana banyak mana dosa yang ia lakukan. Maka kata Imam Hasan al-Basri Allah menerima orang-orang yang melakukan pendahakaan orang pasik ah, lalu dia bertanya orang yang macam saya ini kalau saya bertawabat Allah terima ya yeah, Allah terima <tuh> lalu Hasan Basri pun berkata kamu kenal tak Utbatul Ghulam Utbatul Ghulam itu yang terkenal dia melakukan kejahatan itu kalau dia bertawabat itu Allah terima dia Terkejut dia. Dia pun kata, saya lah Uthbatul Ghulam. <laughs> Imam Hasan basri itu bagi contoh itu orang itu yang orang kata dia jahat. Kalau dia bertobat Allah terima. Yang bertanya anak muda berdiri itu itulah Udbatul Ghulam. Bila mana sahaja katanya Hasan basri Allah terima. Orang derhaka macam mana pun Allah terima. Mendengar ucapan tadi wajah dia menjadi pucat Tubuhnya serta-merta menggigil Lalu dia menjerit Lepas itu kemudian dia jatuh pensan Teringat akan dosa-dosa ha, Ini bukti orang bertawabat Orang yang ingin bertawabat Walaupun dia tahu Allah terima tawabat Tapi dia tetap merasa bersalah Tetap merasa bersalah Lalulah dia menjerit Jatuh jatuh pensan dia Lalu ketika mana dia itu sedar Al-Imam Hasan al-Basri mendekati dia. Lalu membaca beberapa syair memberitahu wahai anak muda yang melakukan dosa. Wahai anak muda yang melakukan dosa kepada Allah pemilik arasy kepada Allah pemilik arasy yang mulia. Tahukah kamu Orang yang melakukan dosa, maksiat kepada Allah, yang dia itu orang yang mendahaka, jawapannya adalah neraka sa'im. Itu bagi orang yang tidak bertawabat kepada Allah. Maka pendosa-pendosa, dia punya tempat adalah neraka sa'im. Lalu Utbatul Ghulam mendengar Hasanul Basri, baru menyampaikan itu tak habis lagi dia menjerit pula sekali lagi dia menjerit sekali lagi dia jatuh pensan kali kedua ah ha, jatuh pensan maka ditunggu sehinggalah utbatul ulam sedar kembali bila sedar dia kata tuan syekh dia kata pada imam ah ha, tuan syekh ataupun tuan imam Apakah Tuhan yang Maha Pengasih akan menerima taubat Orang yang jahat macam saya Orang yang tercela macam saya Maka Imam Hasan Masri menjawab Adakah yang menerima taubat itu Bersifat kasar Bersifat dendam Bersifat pemarah Yang menerima itu Dia adalah Tuhan yang maha baik Dia adalah Allah yang maha pelindung Dia adalah Allah yang maha menerima taubat hambanya Maka Maka dalam keadaan macam itu Barulah Utbatul Ghulam merasa lega Dan Al-Imam Hassan Basri meyakinkan ia Bahawa Kalau kamu bertawabat Allah terima akan tawabat kamu Lihat Al-Imam Hassan Basri Tidak cerita, tidak tanya Mu dulu buat apa minum arak Mu dulu buat apa berjudi Mu dulu buat apa Dia tidak tanya dia hanya kata jangan kamu teruskan nanti masuk neraka. Pensan kawan tu. Tak habis lagi sebenarnya. Tak habis cakap. Bangun tunggu kali Allah Maha lembut. Allah Maha lembut. Allah Maha pengampun. Dia melindungi hamba-hambanya. Kamu bertaubat, Allah menerima akan tobat kamu. Lalu lah dia pun kembali bertaubat. Bila dia bertaubat, dia ingin tahu taubatnya diterima atau tidak diterima oleh Allah. Sesiapa yang bertaubat kepada Allah, dia kena ada empat perkara. Yang pertama, ini orang sudah bertaubat. Nak tahu taubat dia diterima ataupun tidak, dia ada empat perkara. Yang pertama, dia orang yang menambahkan ibadatnya kepada Allah. Aha, dia menambahkan ibadatnya kepada Allah. Ini tanda taubatnya diterima. Yang kedua, dia meninggalkan kawannya yang lalai kepada Allah. Dia berdampingan dengan orang yang soleh. Yang ketiga, yang ketiga berubah akhlaknya semakin hari semakin baik. Berubah akhlaknya ini tanda yang keempat dia sentiasa menambahkan ilmu agama ini bukti dia benar-benar bertaubat kepada Allah setelah dia bertaubat itu memang meninggalkan maksiat benci ba'zam ba dan sebagainya dan dia kena buat empat perkara ni tinggal kawal yang lalai tambah ibadat tambah ilmu tambah ilmu Baiki akhlak. Biasa makin baik. Ini tanda. Taubatnya diterima. Lalu lah. Ketika mana dia bertaubat kepada Allah Ta'ala. Dia pun mengangkat kepala. Dan berdoa kepada Allah Ta'ala. Dalam tiga doa. Bukan tiga kali doa. Satu doa. Tiga. Di dalamnya terdiri. Permintaannya kepada Allah. Maka yang dia bertanya. Yang pertama. Dia berkata. Ya Allah jika engkau menerima taubatku dan mengampuni dosa-dosaku maka engkau muliakanlah aku dengan memberi pemahaman tentang ilmumu dan memberi aku hafalan sehingga aku dapat menghafal dan memahami ilmu yang ada di dalam Al-Quran dan ilmu-ilmu yang aku mendengarnya diminta pada Allah Ya Allah, kalau engkau terima taubatku, engkau berilah kepahaman ilmu kepada aku. Ha, ilmu Al-Quran sehingga aku mendengar dapat memahaminya. Sebab itu bukti taubat diterima ditambah ilmu. Itu bukti. Kalau orang itu bertaubat, dia tidak mahu belajar ilmu, tidak mahu mendengar pengajian-pengajian ilmu, ini bermakna taubatnya belum sempurna lagi dibimbangi taubatnya tidak diterima oleh Allah maka utbatul minta ya Allah kurniakanlah kepada aku ilmu Hah? maka nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kita doa ringkas tetapi amat baik Allahumma zidni ilma ya Allah tambahkan kepada aku ilmu Siapa yang doa itu Rasulullah Rasulullah sudah pasti Allah memberi ilmu kerana segala ilmu Islam itu berasal daripada Rasulullah. Tapi Rasulullah tetap berdoa, Allahumma zidni ilma. Ya Allah, tambahkan kepada aku ilmu. Maka kata ulama, tambahkan kepada aku rasa takut kepadamu. Kerana hakikat kepada ilmu, isi kepada ilmu adalah Merasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia berdoa kepada Allah, Ya Allah, kurniakanlah kepada aku ilmu, kepahaman ilmu sehingga aku dapat memahami Al Quran dan dapat memahami apa yang aku dengar. Ini doa yang pertama. Ah, ha, maka doa yang kedua, Ustaz Fatulah berdoa, dia kata Ya Allah, muliakanlah aku. Seandainya engkau menerima taubatku ya Allah muliakanlah aku dengan memberi suara yang indah sehingga setiap orang yang mendengar bacaan yang aku baca menambahkan lembut hati mereka menambahkan lembut hati mereka walaupun sebelum daripada ini hati mereka itu keras mohon pada Allah Biar Allah beri Biar orang mendengar bacaan aku ini Jadi hati lembut orang dengar Kalau kita baca Kita nak orang puji tak boleh Kalau kita baca Nak suruh orang jadi kagum dengan kita Tak boleh Tetapi Kalau kita baca Supaya orang tadi mendapat manfaat supaya dia dengar kita baca Quran dia semangat nak baca Quran dia dengar kita baca Quran maka dia jadi hati jadi lembut ha jadi lembut maka itu tidak mengapa seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Musa Ashari beliau ini dikurniakan oleh Allah suara yang sangat merdu satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan mendengar sahabat ini membaca Al-Quran. Sangat medunya dia membaca Al-Quran sampai Rasulullah berhenti dan mendengar sampai habis. Kemudian Rasulullah berjumpa dengan Abu Musa Asy'ari dan memberitahu, sungguh engkau telah dikurniakan seruling daripada seruling Nabi Allah Daud yang dimasukkan seruling bukan seruling betul tapi nak bagi tahu bahawa Abu Musa Asy'ari ini telah dikuniakan suara yang indah dan dia suka bila mendengar macam itu lalu dia bertanya rasah gembira ke ah mendengar saya baca ya gembira kalau begitu dia kalau boleh nak bagi sedap lagi bacaan al-qurannya Maka itu tidak mengapa udbatul qulam minta agar ha, kalau dia baca Quran hati yang keras menjadi lembut. hati-hati yang keras itu menjadi lembut kerana sungguh al-Quran itu boleh melembutkan hati orang yang membaca dan orang yang mendengarnya. Maka doa yang ketiga ya Allah seandainya engkau menerima akan taubat aku. Engkau terima akan taubat aku. Maka muliakan aku Dengan engkau memberi rezeki yang halal kepada aku Sehingga aku mendapat rezeki dalam keadaan tidak disangka-sangka Maka ini doa utbatul rulam Biar dapat ilmu Biar ilmu memberi manfaat pada orang Dan juga mendapat rezeki yang halal Maka ini doa yang diminta oleh utbatul rulam dan Allah membuktikan bahawa taubatnya diterima oleh Allah. Sebab itu kalau ditanya kepada kita, saya sudah ulang minggu lalu. Kalau orang datang kepada kita, saya ini ahli maksiat, bolehkah menjadi kekasih Allah? Beritahu pada dia, boleh. Kalau orang itu datang dia keluar daripada penjara, dulu saya jahat, ustaz. Boleh jadi jadi baik, kamu boleh jadi lebih baik pada saya. Ah, kamu lebih baik. Allah Taala ini dia tak tengok zahir. Dia tak tengok rekod. Tapi dia tengok hati. Kalau hati itu orang nak bertaubat, betul-betul ikhlas pada Allah, Allah terima akan taubat-taubat dia. Sebab itu, sejahat mana orang, kita benci perbuatan jahat, tapi jangan benci orang yang melakukannya. Maksudnya kita benci perbuatan itu kita buat dia supaya jangan ulang lagi tetapi kita tak benci dia kita tarik dia supaya dia menjadi orang yang baik ini kaedahnya lalu dalam keadaan macam itu Allah mengabulkan doanya Allah mengabulkan akan taubatnya terima taubatnya dan mengabulkan semua doanya ...sehingga Utbaturullam ini dikatakan orang yang sangat mudah faham ilmu. Dengar saja dapat faham, lalu hafal. Ha, hafal lah ia. Jadi dikatakan bahawa... <coughs> ...bila dia mendengar... ...terus masuk bagaikan dia menghafal. Kemudian Allah beri dia... ...dan apabila dia membaca Al-Quran... ...bila dia baca Al-Quran sebagaimana Hasanul Basri hanya membaca ayat sedikit saja alam yakni lillazina amanu an taksha'a qulubuhum li zikrillah hanya perkataan ini sahaja utbatul gulam bertaubat pada Allah tengok orang yang membaca al-quran itu daripada hati Ah, ha, la yamasuhu illal mutahharun. Tidak menyentuh Al-Quran itu kecuali orang yang suci. Kata ulama tauhid, yang suci itu malaikat. Malaikat yang boleh ambil Al-Quran. Maknanya datang ya, malaikat Jibril lalu beri kepada Nabi Muhammad la yamasuhu illal mutahharun. Tidaklah didatangkan malaikat kecuali tidak didatangkan Quran, tidak menyentuh Quran kecuali daripada malaikat yang suci. Itu kata ulama tauhid. Kata ulama fiqah la yamassuhu illal mutahharun. Tidak boleh menyentuh al-Quran kecuali orang yang suci, orang yang ada air semayam. Maka tidak boleh tidak ada air semayam kita nak pegang Quran tidak boleh. Ah ha, kerana kitab al-Quran kitab yang suci, maka kamu kena bersuci. Illal mutahharun kecuali orang yang suci. Maka ambil air semayam sudah ada wuduk baru boleh pegang Quran. Ini kata ulama fiqah. Kata ulama tasawuf, la mutahharun, tidak menyentuh Al-Quran kecuali orang yang suci, yakni Al-Quran tidak akan tersentuh dalam hati manusia kecuali hati orang itu suci. Kenapa kita dengar Quran tak berkesan apa-apa? Kenapa kita membaca Quran tak berkesan Kita perlu sucikan hati kita. Maka apabila hati kita suci, bila didengar Al-Quran tadi, maka tersentuhlah hatinya. Sebagaimana disebut dalam suratul Al-Anfal, "Innamal mu'minuna allazina idza zukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatihi zadatuhum imana wa 'ala bihim yatawakkalun sungguh Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah Apabila disebut nama Allah gementar hatinya Dan apabila dibaca ayat-ayat Allah Maka bertambah keimanan mereka Dan kepada Allah mereka itu bertawakal Maka Allah jadikan Masya Allah Udbatul Ghulam ini Baca Quran orang dengar taubat orang Baca Quran taubat, baca Quran taubat. Orang jahat-jahat dengar dia baca Quran jadi baik. Terus jumpa, saya nak bertaubat. Saya saya nak tinggalkan kejahatan saya. Sebab apa kamu mau tinggal? Apa yang menyebabkan kamu mau tinggal? Cukup saya mendengar kamu baca Quran. Maka Allah menjadikan Uthbatul Ghulam salah seorang wali Allah. Maka kalau orang tanya, saya pernah berzina, boleh tak jadi wali? Saya pernah minum arak, boleh tak jadi wali? Ah, ha? Wali Allah, bukan wali nikah. Aha, wali Allah Ta'ala kasih dekat dengan Allah, boleh. Taubat adalah rahsia mahabbah. Taubat adalah rahsia mahabbah kecintaan Allah kepadanya. Apa buktinya? Allah berfirman, Inna Allah yuhibbut tawabin. Allah sesungguhnya Allah yuhibbu. Mana mana yuhibbu? Yuhibbu ini bermakna cinta. Cinta. Bila sebut cinta, orang yang sudah cinta pada orang, dia akan ikut kehendak orang tadi. Allah bila sudah cinta, Allah memberi. Maka Allah cinta kepada siapa? Allah cinta kepada tawabin. Orang yang sentiasa bertawabat. Maka kata ulama, pembukaan perjalanan kepada Allah adalah tawabat maka pembukaan mendapat rahsia kepada Allah taubat dan pembukaan jalan ditarik oleh Allah untuk dipermudahkan ibadat adalah taubat maka kata ulama sesiapa yang tidak bertaubat dia bagaikan orang yang tidak berjalan kepada Allah macam orang berlari tempat yang sama Aha, dia berlari satu kaki bergerak tapi tak berjalan tak tak ah ha, tidak berpindah maka sebab itu kalau orang tanya <coughs> saya sudah sembahyang lama saya sudah baca Quran lama tapi Quran yang dibaca tidak memberi kesan sembahyang yang kita amalkan setiap hari daripada remaja sampai sekarang pun tidak memberi kesan mana bahkan kadang-kadang kita rasa sama saja kalau dulu tidak khusyuk, sekarang pun tidak khusyuk. Ah, ha, begitu aja kita rasa. Apa sebabnya? Maka kesimpulan daripada masalah itu jawapannya adalah kita bukan orang yang bertaubat lagi. Ataupun kita belum lagi jadi ahli taubat. Apa hukum taubat? Ulama menyatakan hukum taubat itu wajib. Bagi siapa? Bagi orang yang melakukan dosa. Siapa yang merasa dia tidak berdosa, tak apalah tidak mau bertawabat. Tapi kalau merasa dia itu ahli pun dosa, dia kena bertawabat. Orang yang paling perlu bertawabat, orang yang pandai bercakap. Maka orang yang macam saya ini paling perlu bertawabat dibanding orang yang mendengar. Maka dikatakan bahawa ah Utbatul Ghulam ini, dia ini bila baca Quran, orang bertawabat kepada Allah. Maka Allah buktikan dia taubatnya diterima Allah jadikan di dalam rumahnya ada semangkuk kuah dan ada roti kuah itu sedikit kuah dan roti yang cukup dia nak makan hari itu dan ada sama orang tahu tapi tak tahu siapa yang tahu Sampai masih hadir, sampai masih hadir, sampai masih hadir sebab dia minta ya Allah, seandainya engkau menerima akan taubatku, maka engkau kurniakanlah rezeki yang halal yang ia datang dalam keadaan tidak disangka-sangka. Ha, maka dalam keadaan macam itu di rumah dia ada roti, ada kuah. Ada roti, ada kuah, maka dia tak sikit tak fikir dah, cukuplah. Sebab itu beza eh, orang soleh mereka mencari dunia untuk kehidupan akhirat mereka kalau dia ke dapat sedikit mereka bersyukur mereka bersabar mereka terima mereka rada kalau banyak mereka bersyukur mereka infak orang soleh dia tidak mencari dunia tapi dunia menjadi hamba dia kita tidak ada dunia. Kita sibuk cari dunia. Bila kita sibuk cari dunia, kita dapat dunia. Bila kita dapat dunia, kita sibuk jaga dunia pula. Mana kita nak dengan Allah? Dengan Allah tidak ada. Maka dalam keadaan macam itu, para jamaah, sesibuk mana kita bekerja, sesibuk mana kita mengumpulkan harta, jangan lupa hubungan kita dengan Allah. Jangan lupa hubungan kita dengan Allah. Sampai masa kita bekerja, sampai masa sembahyang, tinggal sembahyang kerana Allah lah yang memberi rezeki. Cukup jangan kita lalai. Kita yang mendengar pengajian Imam Ghazali ini yang ditulis oleh Imam Ghazali ini saya hanya membaca sahaja maka kita kena ambil perjalanan mendekatkan diri dengan Allah taala. Maka dalam keadaan macam itu Uthbatul Gulam begitu keadaan dia setiap kali dia baca Quran orang dengar orang taubat setiap kali dia belajar terus faham setiap kali dia nak makan ada makanan itu berlaku sampai dia wafat dan ini boleh kita dapati dengan syarat takwa apa dalil surah At-Talaq wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja orang banyak masalah atas muka dunia ini macam-macam masalah masalah harta benda sama ada hutang <coughs> kita berhutang orang ataupun orang tak bayar hutang kita ataupun perniagaan kita ha, jatuh ataupun sakit ataupun masalah jiran ataupun masalah kenderaan ataupun masalah maknanya ha, berbagai-bagai masalah Segala masalah itu tidak akan selesai. Karena apa? Selagi mana kita tidak kembalikan kepada Tuhan yang memberi masalah itu Allah. Satu orang ditanya oleh gurunya. Wahai muridku, aku ingin bertanya kepada kamu. Satu ketika kamu berjalan, tiba-tiba didatangi oleh anjing yang ganas. Apa yang kamu ingin lakukan? Kata anak muridnya, wahai tuan guru, kalau anjing itu datang ke hadapan, saya sepak dia. Kalau datang ke belakang, saya terajang dia. Ah, ha, dia datang belah kanan, saya lawan belah kanan. Datang belah kiri, lawan belah kiri. Ingat, Anjing itu tidak berputus asa. Kalau kamu sepak dia dia berguling, dia datang lagi. Dia datang belah kanan, kamu ah, ha? kamu sepak belah kanan. Dia lari pergi belah kiri, kamu lawan. Dia belah kiri sampai satu masa kamu yang letih. Ketika mana kamu letih, bagaimana kamu nak menghadapinya? Terdiam anak muridnya. Lalu dia bertanya, "Dah kalau tuan guru nak buat macam mana?" Kata Tuanku, guru Kalaulah anjing yang ganas itu datang kepadaku Aku lari ke tuannya Aku akan lari kepada tuannya Maka Bila aku lari duduk dengan tuannya Maka sudah pasti anjing itu tidak mengganggu aku Maka demikianlah Kita nak selesai masalah Kita tak kembali pada Allah Letih kita Letih saya contohkan masalah sahabat datang jumpa Nabi mengadu kesusahan apa? kesusahan hutang lah contoh hutang saya beri 4 kaedah Rasulullah selesaikan masalah masalah pertama apa yang Rasulullah selesaikan kalau orang tu kata ya Rasulullah saya hutang banyak Rasulullah kata mengambil tender barulah Hah? cari tidak apa yang Rasulullah buat Rasulullah menyelesaikan masalah. Masalah yang tu yang pertama cara Rasulullah Rasulullah kata begini, ya hai sahabatku, maukah aku ajar kepada kamu satu amalan doa? Kalau kamu amalkan ia, maka sebanyak mana hutang kamu, kamu akan dapat langsaikan. Mau ya Rasulullah, kalau begitu, lepas sembahyang bacalah doa. Allahumma ini a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajri wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhul, wa a'udzubika min ghalabati daini wa kahri rijal doa ini kalau dibaca setiap hari hutang banyak macam mana insyaallah dapat langsaikan tahu mana ini rasulullah bukan ustaz mengajar ini bukan ini rasulullah jaminan rasulullah dan ingat rasul selesaikan masalah itu yang pertama masalah yang kedua macam mana cara rasul selesaikan rasul menyuruh sahabat pastikan Ah, ha, kamu sembah yang di awal waktu. Sembah yang di awal waktu, jaga sembah yang kamu. Jaga sembah yang kamu, maknanya jaga kuliah agama kamu, nanti Allah murahkan rezeki kamu. Ha, itu kaedah yang kedua. Kaedah yang ketiga. Kaedah yang ketiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada sahabat supaya kalau ada sikit-sikit infak. Yelah kita ada hutang 10000. Takkan nak tunggu tu. Ada kita ada hutang 10000 tapi ada sikit-sikit kita infak RM50 sehari, 100. Yang bayar hutang bayar hutang, yang infak infak. Nanti kalau kamu infak nanti Allah tambahkan tambahkan lagi. Allah Ta'ala tambahkan lagi Bila Allah Ta'ala tambahkan lagi Maka ketika itu dapatlah kamu membayar hutannya Ini kaedah yang Nabi bagi Ha, bagi bagi kepada sahabat supaya sahabat tadi dapat menyelesaikan masalahnya. Yang keempat inilah tajuknya. Apa dia? Rasulullah menyuruh agar hendaklah bertaubat pada Allah bertawabat-bertawabat sebab itu dalam elemen tawabat ada istighfar orang yang bertawabat antara amalannya istighfar kan sudah disebut ah, orang yang beristighfar ini wa yum didikum bi amwalim wa banin fa kultus taufiul rabbakum innahu ka na ghaffara sama alaikum midrara wa yum didikum bi amwalim wa banin Uh, maka Allah Taala kata minta sebut istighfar. Minta banyak-banyak beristighfar pada Allah. Bila beristighfar, maka Allah Taala turunkan rahmat, hujan rahmat. Allah Taala turunkan rahmat dan Allah Taala tambahkan amwalan harta kamu. Dapat harta bayar hutang. Ada tak Rasulullah Hajar buat projek? Tak ada. Tidak ada. Ha, ah, ah, maka selesaikan masalah kita kepada Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Maka semua masalah selesai tapi dengan syarat yattaqillah. Bila yattaqillah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kamu bertakwa Allah Taala selesaikan masalah kamu satu wa yazukhu min haitsu la Allah Taala kurniakan rezeki yang tidak disangka-sangka. Tak ada duit sampai, tak ada duit sampai. Allah bagi, jangan bimbang. Yakin kepada Allah. <tuh> Maka dikatakan bahawa hal itu berlanjutan. Masya Allah, dia dapat roti sampai ke mati. Ha, roti dan sub. Kemudian baca Quran, orang bertawabat, mendengar ilmu, turut faham. Itu berlanjutan sampai dia mati. Dan dalam keadaan dia kembali kepada Allah Ta'ala. Dan Allah menyatakan, baik, orang yang bertaubat tengok orang yang bertaubat pada Allah contoh orang ini buat jahat minum arak berjudi berzina dan seumpamanya minta maaf tolong jangan hina orang tolong jangan hina pensina tolong jangan hina orang minum arak tolong jangan hina orang-orang yang pelaku dosa besar jangan hina hanya jangan biar dia berterusan kembalikan dia Bawa dia kepada Allah Dia pun buatlah Okeylah, Setiap hari dia buat maksiat Setiap hari Setiap hari dia buat maksiat Contohnya Maka tercatatlah maksiat dia Ah, oleh kerana walaupun satu kesalahan satu dosa tapi oleh kerana banyak-banyak-banyak akan banyak, banyak, banyaklah dosa. Wallahu alam. Ini contoh sahaja. Contohnya satu hari seribu dosa dia buat contoh. Seribu dosa. Selama beberapa lama dia bertaubat kepada Allah. Akhirnya apa Allah Taala kata? Yubaddilunahum yubaddilu hasana sayiatihim hasanat. Allah menukar kejahatan dia jadi pahala. Maka dosa dia seribu bertukar jadi seribu pahala. Ha, begitu murah rahmat Allah Taala. Ini penting kita belajar bab taubat. Ha, supaya kita memahami kehidupan bagaimana ke bertaubat kepada Allah. Maka dia pun kembali kepada Allah kerana Allah tidak menghilangkan pahala orang yang berbuat baik. Maka seorang ulama ditanya, "Jika hamba bertaubat, adakah dia dapat mengetahui bahawa taubatnya diterima ataupun ditolak?" Maka ulama itu menjawab, "Tidak ada ketentuan dalam hal ini. Kita tak boleh tahu, pasti, mu pasti diterima, itu kerja Allah." Satu lagi, jangan kita cepat-cepat menghukum orang. Orang ini masuk neraka. Itu kerja Allah. Jangan kita ambil kerja Allah. Allah Ta'ala tak letak di jawatan kosong. <laughs> kita pergi ambil kerja Allah. Jangan. Masuk Allah dia jahat. Itu kita kata, siapa buat jahat masuk neraka. Tapi kita tak nak letaklah Muhammad itu masuk neraka. Allah masuk neraka. Jangan. Hanya kita kata, siapa buat jahat, masuk neraka. Tetapi kita kena kata juga, kalau dia bertahabat, Allah terima, boleh masuk syurga. Kita ni yang hukum orang masuk neraka, kita pun tak tahu kita ahli syurga ke tidak. Maka dalam keadaan macam itu, katanya, tanda-tandanya iaitu melihat dirinya yang pertama, terpelihara daripada maksiat. Kemudian di dalam hatinya rasa hilang, rasa rasa gembira, rasa sentiasa takut kepada Allah Taala. Kemudian dia akan dekat dengan orang-orang baik, dia akan jauh dengan orang-orang fasik. -orang Kemudian dia melihat bahawa akhirat itu lebih utama daripada dunia. Lalu dia sibukkan ibadat, lalu dia sentiasa bersedih dengan dosanya, lalu dia meninggalkan maksiat, ha? bertaubat kepada Allah. Wallahu a'lam. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين